Mahkamah Jenayah tidak mempunyai bidang kuasa untuk mengeluarkan perintah pengisytiharan yang dimohon oleh Rosmah Mansor untuk membatalkan perbicaraan kes rasuahnya berkaitan projek hibrid solar bernilai RM1.25 bilion, Mahkamah Rayuan diberitahu hari ini. Timbalan pendakwa Raya Kanan, Gopal Sri Ram berkata, Rosmah hanya boleh merayu bagi tiga jenis keputusan oleh Mahkamah Jenayah sama ada untuk membatalkan pertuduhan jenayah atas alasan tidak berasas, membebaskan atau mensabitkan tertuduh yang menghadapi pertuduhan jenayah. Mahkamah Jenayah tidak diberi kuasa untuk mengeluarkan pengisytiharan seperti Mahkamah Sivil. Mahkamah Jenayah tidak boleh memberikan pengisytiharan dan perayu Rosmah sepatutnya memfailkan semakan kehakiman di Mahkamah Sivil untuk pengisytiharan sedemikian, katanya di hadapan panel tiga hakim terdiri daripada Hanifah Farikullah, M. Gunalan dan Hashim Hamzah.